Allah selamatkan Allah selamatkan kamu. Ait. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan Sarah. Allah selamatkan kamu. Tiup, tiup, tiup. Macam mana nak dipandang? Tiup, kuat-kuat. Tak payah. Adik, dekat sikit. Hai, tolong kakak. Dekat sikit. Tak payah. Ah. Ya, anjay. Okay, potong kek agak. Ada. Apa-apa. Potong Zaki. Nak buat apa dah? Eh, Lilin, tak padam lagi. Tak padam lagi. Nah, penuh air liur. Dah. Tu. Eh, diamlah. Dia. Oi, alio semua. Ada api. Potong je lah. Plastik. Kebalan saya tak sanggup pukul. Tak boleh potong. Potong je lah. Ada. Okey dah. Cantik cik.